Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDEC menyuruh kepada agensi-agensi di bawahnya membantu usahawan menjana pendapatan jangka panjang. Menterinya, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, ia boleh direalisasikan menerusi pelbagai bantuan dan latihan kepada usahawan sekaligus membantu memulihkan ekonomi negara selain memperluas jaringan perniagaan mereka. Dan supaya sumbangan daripada pihak kerajaan itu berbaloi, supaya kita mendapat apa dipanggil orang sekarang banyak sebut ROI, Return of Investment. Duit dilabur oleh pihak kerajaan itu tidak hilang begitu saja dan membuahkan kejayaan di kalangan pihak usahawan-usahawan ini. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian program Tunas Usahawan Baitulmal dan penyerahan bantuan kewangan program pembangunan PKS SME Corp Malaysia di Ibu Negara. Seramai 11 usahawan Perbadanan Perusahaan Kecil dan Sederhana PKS menerima bantuan pembangunan kapasiti SME Corp Malaysia. Kita berjaya untuk ubahlah, kita terpaksa ubah. Dan belum ni daripada perkhidmatan kita ubah pula kepada pembuatan. And then dalam masa yang sama, kami target untuk tahun depan ni memberi peluang pekerjaan kepada lagi ramai. Meluaskan lagi lah empayar saya. Kalau sebelum ni it's like more to conservative, setahun mungkin saya boleh buka branch dalam dua. But dengan adanya bantuan macam ni, sebenarnya boleh membantu entrepreneur untuk meluaskan empayar dengan lebih cepat. Program Pertanian Bandar